Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera. Semoga sahabat-sahabat semua sentiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimurahkan rezeki, dan sentiasa dalam keadaan sihat walafiat. Amin, amin ya Rabbil Alamin. Susulan dari sidang media yang dilakukan oleh Yang Berhormat Besut berkaitan arahan untuk mengeluarkannya daripada Dewan Rakyat semalam, beberapa ahli parlimen Pakatan Harapan atas nama Kerajaan Perpaduan telah membuat sidang media bagi mempertahankan tindakan Yang Berhormat di Pertua Speaker Dewan Rakyat. Yang Berhormat Sani Hamzah, ahli parlimen Ulu Langat, membidas tindakan Yang Berhormat Besut kerana cuba mengelirukan dewan. Yang Berhormat Besut telah diarah keluar dewan kerana tindakannya untuk tidak mematuhi arahan Speaker Dewan Rakyat. Baik sahabat-sahabat, ikuti sidang media Yang Berhormat Sani Hamzah berkaitan dengan isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Besut semalam dengan kiraan 1, 2, 3, let's go. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Hari ini saya Muhammad Sani Hamzah dari Parlimen Hulu Langat bersama dengan teman-teman dan juga sahabat-sahabat kami daripada Pakatan Harapan dan juga daripada Kerajaan Perpaduan. Kita ingin membuat satu kenyataan media, ekoran daripada kenyataan yang dikeluarkan oleh Parlimen Pendang dan juga Ahli Parlimen Besut semalam, yang menyatakan bahawa Ahli Parlimen Besut itu ditendang keluar selama 3 hari disebabkan dia memperjuangkan soal berkaitan dengan penggunaan bahasa Melayu yang sebenarnya semalam telah diputuskan oleh Tuan Speaker Dewan Rakyat yang menyatakan bahawa usul perlu dibawa ataupun pindaan perlu dibawa dalam persoalan berkaitan dengan perkataan yang terpaksa menggunakan perkataan bahasa Inggeris, sebab ini sudah menjadi satu amalan yang lama dalam Dewan Rakyat, dan perkara ini jika perlu diubah, jika perlu dipinda, dia memerlukan 2/3, maksudnya dia perlu dibawa semula untuk dibahas dan juga dipinda dalam persidangan Dewan Rakyat. Isunya semalam adalah isu apabila Yang Berhormat Ahli Parlimen Besut tidak patuh kepada arahan yang telah dikeluarkan oleh Yang Berhormat Tuan Speaker, yang menyebabkan beliau Ahli Parlimen Besut telah dihalau keluar selama 3 hari semalam dalam persidangan Dewan Rakyat. Di sini kita nak menyatakan dengan jelas bahawa kita atas nama Pakatan Harapan dan juga Kerajaan Perpaduan, kita menjunjung tinggi soal berkaitan dengan perlembagaan negara yang menyebut soal berkaitan dengan Islam sebagai agama rasmi negara, Raja-Raja Melayu. Yang ketiganya soal berkaitan dengan kedudukan keistimewaan orang Melayu dan juga Bumiputera yang terdapat dalam negara kita, dan juga penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi. Kita nak sebutkan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi. Saya sebutkan sekali lagi, bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi negara kita. Atas semangat Pakatan Harapan dan juga atas semangat Kerajaan Perpaduan, kita nak menyatakan bahawa kita akan mempertahankan, kita akan mengekalkan soal berkaitan dengan perlembagaan negara Malaysia yang tercinta ini. Sebab itu kita nak menyebutkan kepada teman-teman dan juga pimpinan-pimpinan daripada parti-parti politik pembangkang, jangan cuba menangguk di air yang keruh. Jangan cuba untuk menaburkan fitnah. Jangan cuba untuk memutarbelitkan kenyataan yang mereka sendiri tahu. Dan kita tahu ini adalah merupakan satu helah yang cuba dilakukan oleh teman-teman dan juga sahabat-sahabat daripada parti pembangkang untuk mereka meraih publicity murahan, ekoran daripada tindakan speaker semalam yang telah menghalau seorang ahli parlimen daripada Perikatan Nasional, iaitu Yang Berhormat daripada Besut, yang tidak mematuhi Yang Engka, yang melawan arahan yang telah dikeluarkan oleh Yang Berhormat Tuan Speaker. Mungkin kalau ada kata ada teman-teman lain nak sambung, sila. Baik, terima kasih. Jadi di sini ingin saya tekankan senario yang berlaku di dalam dewan pada semalam, yang mana Besut berkali-kali bangun dan mendapat arahan daripada speaker untuk duduk. Namun begitu, Besut mengendahkan arahan tersebut. Dan kalau kita lihat pada aturan mesyuarat 37.1, bagaimana
bersuat berkali-kali mengendahkan arahan tersebut. Kemudian Tuan Speaker mengeluarkan menggunakan 44.1 dan pada akhirnya 44.2 yang mengatakan bahawa pengerusi hendaklah memerintah mana-mana ahli yang berkelakuan tidak senonoh atau melakukan perbuatan yang menghina majlis mesyuarat atau terus tidak mengendahkan kuasa pengerusi keluar dari majlis mesyuarat bagi tempoh tidak melebihi 10 hari dan ahli tersebut hendaklah dengan serta-merta keluar dari majlis mesyuarat. Jadi sidang media yang dilakukan oleh Yang Berhormat Pendang dan juga Besut jelas sekali mengelirukan, bukan sahaja mengelirukan Dewan tetapi mengelirukan seluruh rakyat Malaysia. YB Pendang berkali-kali mengatakan bahawa Besut dikeluarkan oleh Speaker kerana mempertahankan bahasa Melayu, mempertahankan hak orang Melayu. Di sini kita ingin memperbetulkan bahawa janganlah melempar fitnah, janganlah berhujah tanpa asas dan inilah keberaniannya membuat PC di Parlimen, Parlimen yang begitu mulia tetapi berani untuk tidak mengeluarkan fakta dan cuba memutarbelitkan fakta. Jadi di sini sekali lagi saya bersama-sama dengan ahli Parlimen Kerajaan Perpaduan ingin menegaskan bahawa Parlimen tidak sama sekali mengendahkan atau meminggirkan hak keistimewaan orang Melayu seperti yang dinyatakan oleh YB Pendang dan ini sama sekali tidak benar. Sekian. Dan juga bahasa Inggeris. Kenapa lagi dua hanya bahasa Inggeris? Ini yang kita pertikaikan. Sebab undang-undang ini melibatkan rakyat. Bukan semua rakyat yang faham bahasa Inggeris. Ha, jadi ini kita tak nak berlaku satu intimidate ataupun discriminate kepada rakyat negara kita. Saya rasa satu perjuangan, satu pengorbanan yang besar oleh Yang Berhormat Besut. Dia diambil tindakan kerana mempertahankan bahasa Melayu yang menjadi majoriti bangsa Melayu yang ada dalam negara ini sebagai bangsa yang dominan. Jadi saya ucap tahniahlah kepada Besut kerana diambil tindakan kerana mempertahankan bahasa Melayu. Ini satu kita tak tahulah mungkin kerajaan PH ini tidak mahu kepada bahasa Melayu. Saya bimbang kalau hari ini kita tak bangkitkan isu ini di masa hadapan, kemungkinan mana-mana pihak yang nak menjadi calon members of parliament dengan izin ataupun calon wakil rakyat di Dewan Rakyat kalau tidak boleh berbahasa Inggeris tidak boleh menjadi calon. Kalau ini menjadi satu amalan. Sebenarnya saya dihalau keluar kerana saya cuba petang. So, thank you lah. Okey. Okey, saya nak jelaskan sebab daripada semalam saya tengok polemik tentang penggunaan teks bahasa Inggeris dalam kedua rang undang-undang tersebut. Saya nak jelaskan kat sini supaya tidak ada kekeliruan lagi. Teks rasmi, authoritative text untuk kanun keseksaan dan juga kanun acara jenayah itu atau CPC, Criminal Procedure Code, adalah dalam bahasa Inggeris. Jadi sebab itu pindaan yang dibuat adalah pada teks bahasa Inggeris. Tapi kalau kita tengok rang undang-undang yang diletakkan atas meja kita dan dibacakan adalah rang undang-undang dalam bahasa Melayu. Cuma ia meminda teks bahasa Inggeris bagi kedua-dua akta tersebut iaitu Penal Code dan Criminal Procedure Code. Ini dibuat pada tahun ini dan juga perkara yang sama telah dibuat oleh Kerajaan Perikatan Nasional yang mana Timbalan Menteri daripada Perikatan Nasional YB Masjid Kartanah juga membuat perkara yang sama. Jadi sebenarnya ini tidak menjadi isu langsung tetapi pembangkang kita sengaja menggunakan ini. Kononnya Kerajaan Madani ini tidak mendukung perkara 152 Perlembagaan Persekutuan. Saya rasa ini satu polemik yang amat membahayakan. Menggunakan polemik seperti ini untuk konten dalam TikTok. Penjelasan yang diberikan oleh YB Timbalan Menteri langsung tidak diendahkan. Padahal kita dah settle benda tu dalam mahkamah, dalam sidang tadi, semalam. Bahawa isunya sebenarnya telah diputuskan
tetapi mereka bawa perkara ini untuk dijadikan konten dan akhirnya mereka akan mendapat ribu-ribu likes dan berjuta shares dan sebagainya. Jadi sebab itu kita berada di sini untuk dengan izin put the record straight untuk mengatakan bahawa ini sebenarnya modus operandi Perikatan Nasional untuk menyebai kebencian terhadap kerajaan Madani. Itu saja daripada kami. Ada soalan? Tak ada. Okey, terima kasih. Terima kasih. Baik sahabat-sahabat, rakyat berhak mendapat penjelasan dan penghalusan atas isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Besut. Dalam perkara ini, tidak semua rakyat memahami maksud yang tersirat apabila menggunakan bahasa Inggris dan bahasa Malaysia dicampur adukkan untuk menterjemahkan sesuatu tafsiran. Apapun, kita doakan yang terbaik bagi semua ahli-ahli parlimen yang mengambil bahagian dalam sesi perbahasan untuk mengambil ketetapan dalam isu yang dibangkitkan. Sebelum mengundur diri, jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan like, dan tekan tombol subscribe agar sahabat-sahabat semua terus menerima notification daripada video-video terbaru saya. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama.